Okay, ni nak tunjuk cara gunting rambut paling mudah lah ya. Okay, orang kata potong pendek je. Okay, ni nombor tujuh. Mata nombor tujuh. Okay. Beli ni RM90 je nama Philip. Okay. Kena cara dia. Okay. Okay, terus. Okay, nampak Okay. Sangat cepat kita boleh buat. Okay. Jadi senang Jadi rambut tak apa nombor tujuh ni okey. Okey. Tak sampai berapa minit boleh siap dia. Okay, setelah potong pendek tadi kita nak tukar ni nombor tujuh. Sebab bahagian tepi sideburn semua kena pakai pendek lah So kita akan tukar nombor tiga. Senang ni tukar dia. Ni. Okey, saya akan pergi. Okey, ni bagian kita nak pendek tu lah. So kita boleh tukar mata Sebab sideburn ni kan nak pendek Kalau pendek lagi boleh pergi nombor satu. Tukar je kepala dia. Senang potong rambut ni. Tak susah pun. Okey. Okay.